Siti, and also Dr. Anita Nur binti Johari, Senior Lecturer Faculty of Applied and Human Science, and also Mr. B.B. Ari Alvianto, the Lecturer from Stockholm University. Yeah, and also a very warm welcome will be all of the participants and the students of Stockholm University. I would like to express our gratitude for your presence in this memorable occasion today. It is a pleasure to have you all here today. We will also like to thank God for his presence this afternoon because we are here in this general lecture regarding business network management. Before we begin, please allow me to read again the session in this afternoon. First, we will listening opening speech by Mr. P.P.R. Alvianto. And the presentation will be delivered by our guest speaker, Dr. Atika Nur binti Johari. Yeah, at the end of the session, there will be a question and answer session and a brief photo session at the end. Yeah, ladies and gentlemen, we will start for this event today. And now in next session, we will listening opening speech by Mr. B.B. Ari Alvianto. Yeah, for Mr. B.B., time is yours. Thank you. Thank you, Ms. Novita. Hello, everyone. Selamat siang, ya. Malaysia. Honorable Dr. Joseph Teguh Santoso, as a rector from Stockholm University. Honorable for all audience for this event today, the lecture on student meeting to all of you. Good afternoon. It is my great pleasure to be here as a visiting lecturer for today with all of you. First of all, let us say thanks to God who has been giving us guidance and property so we can gather here without any obstacle. It is a big hope you all in good condition, even in unpredicted times of this fundament on behalf of Stockholm University. I would like to say welcome to our visiting lecturer from University of Malaysia Perlis. Good afternoon and welcome to Stockholm University of this that we call our home to us even in virtual, but we still send the warmest regret to you, still present in among us here, and we hope you can visit us again in future or as soon as possible. Our university always welcome and wait for you. I hope this visiting lecture will give model beneficial and significant implication in our education, especially in the development of student quality and as a friendship between university partners. And I'm also confident to say that this collaboration is a good start and good opportunity, not only for the university, but also for two countries, Indonesia and Malaysia. In addition, I would like to express my gratitude and thanks to all of you for participating in our visiting lecture program. I hope this program and collaboration will always continue and be sustained, but only for short-term relations, but also in a long-term relationships. Please enjoy our home and our hospitality. Finally, I would like to close my welcome speech by visiting this visiting lecture. Being a success for your attention, I say thank you. Thank you, Ms. Nafita. Thank you for Mr. B.B. Yeah, in the next session, we will start class with Dr. Atika Nur Johari. Yeah, for Dr. Atika, you can start for this class today. Thank you. Okay, first of all, thank you for Ms. Novita and also Mr. WBRT. Okay, thank you. So, bismillahirrahmanirrahim, bismillahilladhi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'ul alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good evening, salam sejahtera all of you in Universitas Sains and Teknologi
Computer, STECOM, dan juga kerjasama collaboration with Sekolah Tinggi Ilmu Ekonomi, STECOM, Perkumpulan Teacherpreneur Indonesia Cerdas dan juga Universiti Malaysia Perlis. Okay, welcome to this session. Thank you. Okay, so without let me get permission from you to conduct this session in Bahasa Malaysia because a request from the STECOM students, they prefer to learn this kuliah tamu in Bahasa Malaysia. Okay, Nobita, and also Wibi Ardi, can I proceed with that way? All right, okay, thank you. So let me share the slide. Izinkan, mohon izin untuk saya sharekan slide presentation pada hari ini. Mohon memaklumkan adakah jelas di sana berkaitan dengan slide? Jelas, Bu. Okey. Okey, the topic given today is under the field of entrepreneurship. Okay, so topik yang kita akan bincangkan, yang kita akan dapatkan ilmu pada pagi ini adalah berkaitan dengan bidang keusahawanan. Dan topik yang dipilih adalah bertajuk Business Venture Management. Jadinya kalau dilihat daripada tajuk di sini, kita dapat melihat yang pertama adalah Business Venture. Okay, yang kedua adalah Management. Bermaksud kita perlu ada satu proses pengurusan untuk mengurus sesebuah perusahaan perniagaan. Kenapa ya pada hari ini diberikan tajuk yang sebegini disebabkan oleh situasi semasa pada sekarang ini mengikut kajian-kajian lepas researchers. Okay, researchers found that in term of the failure rate, kadar kegagalan dalam kalangan SME, perusahaan kecil dan sederhana adalah tinggi dan juga kadar kejayaan adalah kurang memuaskan. Jadi terpanggilnya saya pada hari ini untuk membincangkan topik ini bagi membuka satu bidang keusahawanan kepada para pelajar dan juga para pendengar pada hari ini berkaitan dengan pentingnya kita sebagai pelajar-pelajar yang akan bergraduat nanti untuk menceburi bidang keusahawanan. Okey. Jadinya tajuk yang saya akan fokuskan pada pagi ini adalah berkaitan dengan entrepreneurial process. Okey. Entrepreneurial process. So di sini saya akan terangkan berkaitan dengan keseluruhan proses yang terlibat dalam bidang keusahawanan. Okey. Kenapa kita perlu melihat kepada proses bagi memastikan perusahaan kita business venture itu sukses, berjaya. Okey. Kalau kita mengikut proses-proses untuk menjayakan perniagaan kita ini bermakna kita berada dalam track yang betul dan kita dapat mengurangkan risiko-risiko kegagalan. Okey, kalau kita dapat lihat di sini bila kita bercakap berkaitan dengan entrepreneurial process, ianya melibatkan 4 langkah. Okey, 4 steps. Number 1, deciding to become an entrepreneur means that we ourselves, we decide we want to be an entrepreneur. Then after that, step 2, we start developing business ideas. So later we will look where the business ideas come from. And then step number 3, when after we have the idea, we need to move it into entrepreneurial firm. Okay, not enough. Step 4, we need to manage to make sure that our entrepreneurial firm or business venture management grow up. Okay, grow up. So, rentetan daripada itu, kita akan melihat dengan lebih terperinci lagi berkaitan dengan langkah-langkah ini yang mana kita akan pecahkan, bahagikan, divide kepada 4 langkah.
Okay, yang pertama berkaitan dengan decision to become an entrepreneur. Mesti kita akan tengok dari sudut introduction to entrepreneurship. It start with the thinking. Okay, we start with the thinking. Thinking about what? Thinking about entrepreneurship. And then proceed to step two. Okay, langkah yang kedua, developing successful business idea. So dekat sini kita bermula dengan kita mencari peluang-peluang dalam pasaran, kita recognize opportunities, and that from that opportunities we generate good ideas to be implement. Alright, and then after we have the ideal idea, we need to proceed with one analysis we call as a feasibility analysis, FA. And then after that, we continue with the developing an effective business model. Not just doing the business model, we need also to analyze in terms of the industry and also the competitor that we want to join. And then completed that one, we proceed with the next one. We need to write a business plan. Okay, settle about the business idea. Apabila kita sudah ada business idea, then we need to move the idea into reality. Now we start up our business. Okay, so in this stage, we need to move from the business idea into reality. Means that we need to start up right now. So we need to think about the ethical. We need to think about the legal aspects, and then we continue look at our financial part, the strengths and the viability of our financial, and then we also need to think about the team of our business, and then we need also to think about our funding to make sure that we have enough funding to start our business. And then step number four. Okay, step number four, it relates to the managing in order to grow our business venture. So here we need to look at regarding the marketing issues, the intellectual property sites, and also the challenges that we need to face in order to make sure that we can grow. And that way we need to have the strategies of growing up our business. Okay, now we will look in detail regarding step by step. We start with step number one, decision to become an entrepreneur. So you ask yourself, you tanya diri sendiri, sama ada you want to be an entrepreneur, nak jadi usahawan ataupun tidak menjadi usahawan. You as a student, you have many options, whether after graduate, maybe you want to work with the government, you nak kerja dengan kerajaan, you nak kerja dengan private companies, or you nak kerja sendiri. Kerja sendirilah yang ini yang kita akan golongkan dalam bidang perniagaan, dalam bidang keusahawanan. Let's say you decide, yes, okay, you nak jadi seorang usahawan. So you start to think how to become an entrepreneur. So yang bertanggungjawab sekarang adalah diri you sendiri. Okay, bagaimana you perlu bertindak untuk menjadi seorang usahawan. Seorang usahawan yang berjaya, yang sukses. That's why the important things you need to understand the whole process of entrepreneurial. Sebab hari ini saya tekankan berkaitan dengan proses keusahawanan bagi membolehkan semua pelajar di sini, semua peserta di sini mendapat satu gambaran yang komprehensif berkaitan dengan proses keusahawanan. Okay, so first of all, introduction to entrepreneurship. This one, Dr. Faiz at your first day session, sudah diajar, sudah diterangkan berkaitan dengan pengenalan kepada keusahawanan. As a student, now, right now, you need to increase your knowledge according to the entrepreneurship. You need to understand the meaning of entrepreneurship. There are so meaning or definitions of entrepreneurship. Some of the researchers define entrepreneurship as a the art of turning, okay, the art of turning an idea into a business. In this slide,
This author, Beringa Islands, defined entrepreneurship as what did the entrepreneurs do? Okay, entrepreneurs assemble and integrate. So nak jadi usahawan, kita perlu ada kemahiran. Kemahiran untuk assemble dan juga integrate. Integrate in term of all the resources. Tak kira lah sama ada resources itu terdiri daripada manusia, terdiri daripada kewangan, terdiri daripada business model, strategy and so on. So kita perlu assemble and integrate to make sure that kita akan dapat wujudkan sebuah perniagaan. So, why you want to be an entrepreneur? Because you want to be a boss right now. Okay, you want to be a boss because you have your own idea, the creative idea to convert into innovative products or service. That's why you want to proceed to be an entrepreneur. Why? Because you want to be a boss. You have the idea inside here according to the creative idea. Turn it into innovative products or service. And of course, as a human being, kita tidak boleh lari daripada rewards. So we want to achieve the financial rewards. All right. Now, to be a successful entrepreneur, there are some characteristics that you can follow. Okay. There are so many, but in this slide, only four. Number one is passion for the business. Means that you choose to be an entrepreneur because of your heart. Daripada hati you. It comes from your passion. It comes from your interest. Okay. And then the second one is products or customer focus. So right now, you want to be an entrepreneur because you want to produce, okay, innovative products or service that can give benefit to the customer or community. So daripada apa idea yang you ada sekarang, you boleh convert it into a good product or service to be benefited by community. And the third one is tenacity despite failure. This means that sebagai seorang usahawan, kita berhadapan dengan pelbagai risiko. Jadi, kita perlu ada satu kebijaksanaan, satu kemahiran, satu kebolehan untuk memastikan perusahaan yang kita buat tadi akan mengalami kejayaan. And the last one is execution intelligence. We need to have our intelligence to make sure that we can give something valuable to our potential customer. Sama ada produk baru ataupun servis baru yang kita dapat berikan kepuasan dan faedah kepada para pelanggan. Okey, kemudian ada sedikit informasi berkaitan dengan mitos tentang keusahawanan. There are so many, but inside this line only 5 myths. Alright, so entrepreneurs are born, not made. Okay, always we listen, kita dengarkan usahawan ini dilahirkan. Dilahirnya memang dengan bakat seorang usahawan. Tidak betul. Sebenarnya, sesiapa pun terbuka, open, boleh menjadi seorang usahawan. Skills, expertise, kompetensi boleh dipelajari. Dengan apa caranya? Dengan mengikuti kursus, latihan, kursus-kursus pendek. So tak perlu kita katakan daripada keturunan usahawan boleh jadi usahawan. Okay, jin yang ada usahawan boleh jadi usahawan. Tak, okay, itu tak betul. So kita boleh jadi usahawan sekiranya kita nak menjadi seorang usahawan. Mitos yang kedua, entrepreneurs are gamblers. No, that is wrong. Kita bukannya gambler usahawan. Usahawan adalah seorang yang berani mengambil risiko. Okay, berani mengambil risiko dan berupaya untuk memulangkan semaksimum risiko yang dihadapi. Okay, miss yang ketiga. Okay, entrepreneurs are motivated primarily by money. No, that is wrong. Not totally is come from money. Okay, we join entrepreneurship world because we have the passion. We have the brilliant ideas to be transformed into product or service to be delivered to the potential customer, not purposely because of money. Mitos yang keempat, entrepreneur should be young and energetic. Tak semestinya muda, tak semestinya bertenaga.
Tetapi sekiranya lebih muda ataupun lebih bertenaga, it's so good, right? So kita katakan nak jadi usahawan ini yang paling penting adalah berkaitan dengan pengalaman-pengalaman yang lepas, berkaitan dengan maturity, kematangan, berkaitan dengan solid reputation, berkaitan dengan track record of success. Okay, ada orang menjadi usahawan pada peringkat umur pertengahan ataupun di penghujung usia. Okay, and then mitos yang kelima, entrepreneurs love the spotlight. No, we are not the glamorous person. We want to be an entrepreneur because we want to contribute something new in term of new idea, then convert it into new products or new service. Okay, settle that one. To be an entrepreneur, there are so many choice for us actually. Okay, kita boleh pilih banyak jenis startup firms ataupun business venture ni. Okay, so dekat sini disarankan hanya ada tiga sahaja, iaitu salary substitute firms, the second one is lifestyle firms, and the last one is entrepreneurial firms. Okay, untuk yang pertama tu, kalau you nak jadi usahawan, you pilih jenis yang pertama adalah salary substitute firm. Bermaksud kamu akan tubuhkan satu perusahaan perniagaan berasaskan kepada gaji. Maksudnya you akan tubuhkan perniagaan yang mana pulangannya, gajinya, salarynya adalah sama dengan previous job you, pekerjaan you yang lepas. Okay, yang kedua adalah lifestyle firms. Yang ini usahawan akan start up the firms based on the interest, based on the hobby. Okay, apa yang kita suka buat, maka kita akan teruskan kesukaan hobi tersebut sebagai sebuah perniagaan. Contoh, you like say you suka main permainan sukan badminton. So sekarang bila you nak start up your entrepreneurial firms, you start with the kedai menjual alat sukan, fokus kepada keperluan-keperluan permainan badminton. Macam tu ya. Kemudian entrepreneurial firms, yang ini yang kita nak dalam pasaran sebenarnya. Nak jadi usahawan, you perlu tubuhkan entrepreneurial firms. Because of what? Untuk entrepreneurial firms ni, you will bring the new idea. Okay, you ada satu idea yang baru, then you boleh tukarkan kepada produk baru atau servis baru untuk memenuhi keperluan semasa customer ataupun pelanggan dalam pasaran. Alright, so some information to you related to changing demographics of the product. Terdapat perubahan demografi berkaitan dengan usahawan. Kalau dulu usahawan banyak dipolopori oleh golongan lelaki, but nowadays sudah ramai golongan wanita yang menceburi bidang keusahawanan. Kemudian minority entrepreneurs. Kalau dalam Malaysia konteks, kalau asal usul dari segi sudut pekerjaan yang dikatakan bidang perniagaan ini, usaha ini banyak dipolopori oleh bangsa Cina. Tapi sekarang semua dah sama ya. Bangsa Melayu pun ada, bangsa Siam pun ada, bangsa India pun ada yang menceburi bidang-bidang perniagaan dan keusahawanan. Sini entrepreneurs, not just young entrepreneurs, banyak juga sini yang mana apabila para pelajar habis tamat belajar, bekerja dahulu untuk mencari pengalaman. Kemudian dengan pengalaman yang ada dan juga dana yang ada, funding yang cukup, mula menceburi bidang perniagaan. So pada ketika itu umurnya bukan muda lagi, mungkin di dalam kalangan umur 40-an, 50-an, mereka ini menceburi bidang perniagaan. Dan juga millennial entrepreneurs. Means that ikut trend lah. Okay, ikut trend. So ada banyak usahawan yang menjalankan perniagaan based on the, let's say, young generation. So diorang ini akan menjadi young entrepreneur yang akan membawa satu perubahan di mana contoh penggunaan teknologi yang modern, digitalization business. So konsep-konsep teknologi, kepakaran akan dibawa masuk ke dalam perniagaan. Kemudian kita tengok kenapa kita perlu menjadi usahawan. Kita akan tengok dari sudut impact ataupun kesan. Perlunya kita menjadi usahawan disebabkan oleh tiga faktor utama. Okay, yang pertama berkaitan dengan faktor ekonomi. Yang kedua faktor society ataupun community. Dan yang ketiga adalah large firm, firma besar.
Cik, kalau kita tengok yang pertama iaitu berkaitan dengan ekonomi. So kita katakan dengan adanya usahawan ini bermaksud usahawan boleh memberi laluan kerjaya kepada orang lain. Okey, kepada para komuniti yang lain. Dan juga melalui usahawan ini akan berlakunya proses inovatif, bermaksud adanya produk baru, servis baru yang lebih memenuhi kepada menambah baik apa yang sedia ada di dalam pasaran. Begitu juga dengan kesan kepada society, bermaksud kita boleh meningkatkan lagi daya hidup, okay? Daya hidup seperti dapat memudahkan lagi semua masyarakat dalam tempat bagi yang menggunakan produk keluaran kita, boleh meningkatkan lagi produktiviti. Dan juga kesan kepada large firm, entrepreneur ini ataupun entrepreneur firm ini akan menjadi supplier, okay, supplier kepada large firm, okay, menjadi supplier kepada large firm, membekalkan bahan-bahan mentah yang diperlukan oleh large firm untuk kelangsungan hayat, mengeluarkan produk ataupun servis mereka masing-masing. Okey, kemudian kita beralih ya kepada step yang kedua, iaitu developing successful business idea. Kita nak jadi usahawan ni tidak boleh berhenti hanya setakat business idea. You struggle thinking about the business idea, then you stop there, no point. Okay, means that apabila you telah mempunyai business idea, you kena terus gerakkan business idea tersebut. How? Means that you need to develop business idea. Alright? So, how to develop? Persoalan pertama, okay, bagaimana kita nak dapatkan business idea? Okay, bagaimana nak dapatkan business idea? So, it's come from the opportunities. Datang daripada peluang. So, tugas kita sekarang adalah recognize opportunities and generating ideas. Bermaksud, kita perlu mencari peluang-peluang dalam pasaran, dalam industri. Dari situ, kita akan mencanangkan idea untuk kita proceed dengan startup firm. Okay. Bercakap berkaitan dengan opportunities. There are so many opportunities in the market. Ada banyak opportunities, betul? Tetapi sekarang isunya adalah bagaimana kita nak dapatkan satu peluang yang betul-betul berkualiti untuk diproses sebagai business idea. So kita berbalik kepada isu attractive. So kita carilah peluang yang kita rasakan kita sesuai dengan kita, dan juga peluang tersebut boleh bertahan lama dalam pasaran. Okay, bermakna once kita decide to be an entrepreneur, kita start up the firm, so keboleh upayaan peluang tersebut dalam pasaran itu adalah tinggi. Okay, kemudian timely. Bila nak dapatkan peluang, kita perlu cepat bertindak. Please remember, dalam pasaran there are so many competitors. Kalau kita lambat bertindak, lambat buat keputusan, maka ianya akan digrab oleh pesaing-pesaing yang lain. Okay, kemudian yang ketiga adalah anchored in a product or service. Means that kita kena make sure peluang yang kita ada tersebut, kita do something. Okay, do something. Jangan hanya setakat peluang dan tidak ada apa-apa tindakan. Tak boleh ya. So, kita kena do something based on the opportunity that we found. And then the fourth one is durable. Means that we have to make sure that in term of the opportunity, mesti ada punya durability. Okay, ada punya durability. Okay, kemudian kita teruskan lagi melihat kepada bagaimana untuk mengenal pasti peluang dalam pasaran. Okay, mengenal pasti peluang dalam pasaran. Kita boleh guna ya. Yang pertama, observing trends. So kita akan observe trends. In term of, mungkin kita akan melihat kepada trends ekonomi, kita boleh melihat kepada trends social, kita juga boleh melihat kepada technological advances, okay, kita boleh juga melihat kepada political and regulatory changes. So these trends will give us some inputs to make sure that we can get a quality opportunity. Okay.
Sekiranya kita tidak menggunakan cara yang pertama, kita boleh menggunakan cara yang kedua, iaitu solving a problem. We try to solve the problem. Okay? We try to solve problems. Means that we find solution. Kita cari penyelesaian kepada masalah yang sedang dihadapi oleh masyarakat setempat, contohnya pada ketika itu. Ataupun kita boleh mendapatkan peluang menerusi gaps in the markets. Maksudnya apa yang kita rasakan belum cukup, belum ada. So kita propose untuk buat benda yang baharu. So kita cuba fulfill the gaps in the marketplace. Okay. To make sure that you can recognize a good quality opportunity, this courage must be there. Perlu ada satu ciri-ciri ya, perlu ada ciri-ciri pada seorang bakal usahawan itu dari aspek mengenal pasti peluang. Selalunya dikatakan kejayaan itu akan datang ya kepada seseorang yang punya pengalaman industri sebelum ini. Bermaksud dia ada pengalaman bekerja terlebih dahulu. Daripada situ digunakan pengalaman-pengetahuan tersebut untuk mengenal pasti peluang-peluang yang terdapat dalam pasaran. Dan juga ini berkaitan dengan cognitive factors, kita punya brain. Okay, perlu ada satu pemikiran yang intelligence to make sure that kita dapat peluang yang terbaik. Dan juga social network, jaringan sosial itu penting. Penting lagi banyak kita punya social networks, maka lebih banyak peluang-peluang yang kita akan dapat dan boleh dipertimbangkan untuk dijadikan business idea. And the last one is creativity. Okay, so nak jadi usahawan kena ada satu karakteristik iaitu kreatif. Kenapa? Kita perlukan creative idea to transform into what we call creative products or creative service. Okay, selepas kita mengenal pasti peluang dalam pasaran, sekarang kita akan memilih peluang-peluang yang paling baik untuk kita janakan ianya sebagai idea. Kita kenali sebagai generate business idea. So ada beberapa proses yang terlibat apabila kita nak menjanakan idea yang kreatif. Okay, kita bermula dengan preparation. Kita prepare. Prepare in term of the diri kita sendiri. Prepare in term of the knowledge. Prepare in term of the experience, okay. Prepare in term of the maybe in term of the politics aspects, okay, economic aspect, regulatory and so on. And then from that we incubate, we do the incubation process to make sure that we lead to the insight. Means that we have a clear picture right now. What are the things that we want to proceed? Okay. Then do the evaluation process, and last one it stop with the elaboration. So every single step ni, setiap langkah ini sekiranya kita rasa macam tidak cantik ataupun gagal, kita perlu kembali kepada langkah yang pertama iaitu preparation. We start again thinking or searching for the opportunities in the market. Okay, now sekarang saya akan simpulkan berkaitan dengan mengenal pasti peluang dan juga menjanakan idea. So kalau kita lihat tadi ya, kita ada belajar berkaitan dengan environmental trends, kita buat observation tentang economic factors, social factors, technological advances, political and regulatory changes. That is we can see as the external factors. We need to match it with the characteristic of the entrepreneur secara dalaman. Okay, kita melihat kepada prior experience that we have, cognitive factors, social networks and also creativity. So, kedua-dua elemen ini perlu bergabung. Okay, bergabung bagi memboleh kita mendapat satu fahaman untuk kita penuhi gaps yang berlaku dalam pasaran. Okay, now. Business products or service opportunity gap, bermaksud di sini kita melihat apa yang sedia ada dalam pasaran dan apa yang
berkemungkinan boleh ada dalam pasaran. So kita katakan kita berjaya menutup gap yang terdapat dalam pasaran dengan menghasilkan produk baru atau produk baru menerusi idea baru kita. Okay, so slide ini menyimpulkan berkaitan dengan proses mengenal pasti peluang sampailah kita dapat menjana idea. Okay, kemudian daripada idea yang kita ada ni tidak boleh berhenti di sini. Apa yang perlu kita buat? Okay, apabila kita ada pelbagai peluang, banyak peluang, mungkin kita akan pilih yang terbaik untuk kita proceed to be our startup firm. Okay, sekarang kita sudah faham, sekarang pada peringkat ini, kita telah mempunyai satu business idea that we want to proceed. Okay, daripada situ, apa yang perlu kita buat? Nah, kita perlu meneruskan business idea tersebut dengan melakukan satu analisis yang kita kenali sebagai feasibility analysis. Okay, feasibility analysis. Kenapa ya kita perlu melakukan feasibility analysis ini, FA ini? Sebab kita nak melihat kepada kemampuan idea perniagaan tersebut. Sama ada berdaya maju ataupun tidak boleh teruskan. So, daripada sini, dalam FA ini, kita akan melakukan 4 jenis feasibility. Kita nak tengok kemampuan idea tadi dari aspek products or service feasibility. Yang kedua, industry or target market feasibility. Yang ketiga, organizational feasibility. Dan yang terakhir adalah financial feasibility. Okay. Apa yang perlu kita lakukan adalah apabila kita mempunyai business idea, okay, we can't proceed yet. Okay. Kita stop sekejap. Kita lakukan proses ini, iaitu feasibility analysis. Why? Because we want to see that business idea feasible or not, viable or not. How to do? Bagaimana kita nak lakukan dengan melakukan 4 feasibility. Melihat kepada kemampuan produk ataupun perkhidmatan, melihat kepada kemampuan industri ataupun pasaran sasaran, melihat kepada kemampuan organisasi, melihat kepada kekuatan kewangan. Let's say from your analysis, keempat-empat FA tadi itu, yang produk, industri, organizational, financial, semua okay, cantik, good, positive. So you can proceed to prepare your next step. That is writing a business plan. Let's say one fail, for example, products or service feasibility itu, dia punya result dia tak cantik, not so good, negative. So you can't proceed with the business idea. Ada satu je yang sangkut, bermaksud you kena ulang balik. Ulang ke mana? You have to drop that one and you need to rethink a business idea, new business idea. That is the process of feasibility analysis. Right? So after you settle feasibility analysis, you can proceed with the business model. Okay, so why? Because business model can help you have a clear picture regarding your startup firm. Why? Because in this business model canvas, there are some information that you need to fulfill. So dekat sini saya ada berikan satu template a business model by Beringer Island 2020 berkaitan dengan apa komponen-komponen yang perlu diisi bagi mendapatkan gambaran tentang perniagaan yang bakal dijalankan. So kalau kita lihat di sini, business model tu apa yang sebenarnya? Merupakan satu planning, merupakan satu perancangan perniagaan ataupun resepi. Okay, resepi kepada model perniagaan kita yang mana yang kita nak beri kepada pelanggan adalah nilai. So create, so kita sebagai usahawan, kita akan create the value. Kita cipta produk ataupun service. Then we need to create delivering process. How to make sure that our product or service sampai kepada pelanggan.
dan juga nak capture in customer's mind. Bukan hanya beli sekali, tapi beli lagi berulang dan terus berulang daripada perniagaan kita. Okay, now kita fokus kepada business model. Okay, untuk yang template ini by Beringer dan Island dipecahkan kepada 4 komponen yang besar, iaitu core strategy, resources, financials and operations. Okay, we take one example, core strategy. In core strategy, we need to fill up this requirement. Number one, business mission or mission statement. You need to tell or write about your basis of differentiation, target market, product or market scope. Number one, business mission. You need to develop your mission statement. Okay, how to create the mission statement? So dalam ayat tersebut mesti ada jawapan kepada persoalan ini. Yang pertama, why your business exists? Okay, the second one is what are the things that your business want to accomplish? Kenapa you wujudkan perniagaan you? Okay, dan apa benda yang nak dicapai dalam perniagaan ini? So bentukkan dalam you punya mission statement. Yang second punya element adalah basis of differentiation. Dekat sini perlu diceritakan berkaitan dengan kelebihan produk you, keunikan produk ataupun servis you, faedah-faedah yang akan diperolehi oleh bakal pelanggan berkaitan dengan produk ataupun servis yang you akan keluarkan. Dan yang ketiga, target market. You kena ada sasaran. Bermaksud specific, you dah ada target market untuk jual produk ataupun servis yang dikeluarkan oleh you punya venture. Kemudian product or market scope means that you know your market scope, siapa yang ada dalam market, dalam pasaran tersebut, produk apa yang akan dikeluarkan, berapa jenis produk, katakan let's say year one only one product, year two tambah lagi satu, year three tambah lagi satu. So you know the scope of your product and also your market. When it comes to the second one, resources, dia ada dua yang you kena ceritakan di sini, itu core competency and key asset. Means that you need to list up, you need to list down, explain about your core competency, maybe in term of the management, maybe in term of the financial part, your core competency, maybe in term of the technological advances, maybe in term of the competency of worker that you have and so on. And then key asset, maybe we can divide into physical asset, financial asset, alright? So you need to list down all the key asset that you have, right? And then when it comes to the financial parts, revenue streams. Revenue means that you need to tell bagaimana you nak menjanakan hasil daripada jualan you. Kita ambil satu contoh ya di sini. You nak buka kedai kek, okay? Cake shops. So you need to think, buka kedai kek, apa benda lagi yang boleh dijual untuk menjanakan pendapatan? Mungkin you boleh jual kek. So satu stream, one revenue stream. You boleh jual cookies, one revenue stream. Mungkin you kata you nak jual bun, okay, roti, satu revenue stream. You nak jual juga drinkings, satu revenue stream. You nak jual accessories untuk birthday party, satu lagi revenue stream. You nak buat delivery, satu lagi revenue stream. So lagi banyak streams, bermakna you akan menjanakan lebih banyak pendapatan dalam perniagaan. Okay, then the second one is cost structure. You need to calculate all the costs. Maybe the fixed cost, the variable cost and total cost. Why? Because you have to match it with the fund that you have. So you need also to think about the financing funding, the sources that you can get your funding. Is it your pocket money, personal funding? Maybe it's come from your family members, relative, or maybe it's come from the government grant, or maybe it's come from the business angels, maybe it's come from the investors and so on. So you need to think about the sources of funding to make sure that you have enough capital to start up your business. All right, so the last part is operations. The first one is you need to write about the product or service production. So you kena ceritakan bagaimana proses transformation daripada input raw material into transformation process
and then lead to the output, whether products or service. So you need to tell in detail about the operations of your business. Okay, and then channels, how to deliver your product or service to your potential customer. Maybe it's come from you to end customer, maybe from you, the manufacturer, to the agent, agent to the retailer, retailer to the end user. So it's up to you. It depends on type of your business. And also you need to think about key partners. Maybe you want to collaborate with the supermarket, for example, to sell your product. Maybe you need to work with the school canteen, for example. Maybe you can find the partners from the university and so on, from the government, NGO and so on. So you need to fill up all the elements that we have in this business model. Okay, and then after completed feasibility analysis, okay, feasibility analysis, you completed the business model, you also need to look at the industry and competitor analysis. Okay, you need to look at the industry and competitor analysis. For example, industry, you need to know the trends of the industry. How? By looking at the environmental trends and also the business trend. For example, environmental trends, you need to know the conditions of the economic, the political, the social aspect, the technological advances, the regulatory and law. And also business trend, it depends on the industry that you want to join, right? Kemudian, dalam industri juga, you boleh menggunakan this model we call as a 5 competitive forces model. So this one you akan dapatkan maklumat-maklumat berkaitan dengan threat of substitutes, threat of new entrants, rivalry among existing firms, bargaining power of suppliers, bargaining power of buyers. So this information will give you the input for you before you decide whether you want to proceed with that startup firm or not. Okay, sekarang kita perlukan semua maklumat berkaitan dengan industri. Bukan industri sahaja, kita juga perlukan maklumat berkaitan dengan pesaing dalam industri tersebut. So you need to identify competitors. You kena kenal pasti peluang-peluang yang ada dalam industri tersebut. So secara umumnya kita boleh bahagikan, pecahkan pesaing ini kepada 3, iaitu direct competitors, indirect competitors and future competitors. Okay, direct means that pesaing itu memang jual barangan yang sama dengan bakal yang kita akan keluarkan lah ya, sama. Indirect, barang pengganti. Future competitors, ini adalah bakal-bakal pesaing. Kenapa kita kena ambil tahu? Sebab dalam cycle industri, berlakunya perubahan trend itu cepat. Okay, jadinya kita perlu melihat kepada future competitors because we want to compete with the future competitors to make sure that kita boleh meneruskan kesinambungan hayat perniagaan kita. Okay, kemudian sekarang bila siap ke semua proses tersebut, maka kita dah boleh mula menulis rancangan perniagaan. Okay, kenapa perlu tulis rancangan perniagaan? Okay, ada 2 alasan. Okay, satu, untuk kita gunakan sebagai garis panduan kita secara dalaman dan juga untuk kegunaan luaran. Yang dalaman tersebut, kita sebagai seorang owner ataupun sebagai seorang usahawan, peniaga, kita perlu ada satu peta, satu map untuk kita gunakan sebagai panduan kita untuk menguruskan perniagaan, right? Sebab dalam business plan terdapat semua fungsi-fungsi yang terlibat dalam perniagaan, seperti menjadi panduan kepada usahawan, menjadi panduan juga kepada para pekerja, menjadi panduan juga kepada pihak-pihak pentadbiran secara dalaman. Secara luaran, business plan ini diperlukan juga oleh siapa ya? Daripada bankers, untuk kegunaan financial institution, untuk kegunaan suppliers, okay, untuk menilai keupayaan perniagaan kita berdasarkan apa yang dirancang. Okay.
So secara umumnya pages, okay, muka surat untuk kita buat rancangan perangai ini selalunya di antara 25 hingga 35 muka surat. Okay. Contoh di sini yang diberi, terdapat 11 elemen ataupun komponen yang perlu berada dalam rancangan perniagaan. Dari bermula dengan executive summary, kemudian industry analysis, company description, market analysis, the economic of the business, marketing plan, product design and development, operations plan, management team and company structure, overall schedule, financial projections, and last one adalah presentation of your business plan. Kalau kita lihat di sini, kesemua section ini, kesemua elemen ini sudah di dibuat dahulu di dalam yang tadi ya, iaitu feasibility analysis dan juga business model dan juga berkaitan dengan analisis industri dan juga design. Sekarang kita perlu lengkapkannya dalam bentuk penulisan formal. Business plan ini adalah satu dokumen bertulis. Okey, satu dokumen bertulis yang menceritakan tentang perihal perniagaan. Okey, perihal perniagaan kita. Okey, kemudian settle step 2. Sekarang kita beralih kepada step 3. Semua kita bercerita ini tentang business idea. Hanya business idea belum diterjemahkan lagi dalam bentuk the actual perniagaan. Belum lagi. Okay, untuk step 3 ni, kita dah mula untuk start up. Okay? Moving from an idea to an entrepreneurial firm. Sekarang kita nak beralih. Alihkan business idea kepada perniagaan. Okay, so kita perlu ada satu ilmu, satu pengetahuan berkaitan dengan ethical dan juga legal aspect. Contoh legal, kita nak tubuhkan perniagaan jenis apa yang formnya, adakah proprietorship, adakah partnership, adakah company, adakah kooperatif dan bagaimana untuk berdaftar, mendapatkan lesen dan sebagainya. Itu dari sudut legal. Kemudian kita kena melihat juga bagaimana kita perlu menguruskan, mengorganisasikan perniagaan secara beretika. Okay, kita perlu ada pengetahuan in term of the Employment Act, in term of intellectual property, how to handle conflict of interest in business, okay, competitions, performance and so on. So kita perlu ada pengalaman berkaitan dengan aspek etika dan juga perundangan bagi membolehkan perniagaan kita diuruskan dalam keadaan yang baik. Okey, bagi memastikan kita boleh sukses berjaya dalam perniagaan. Okey, kemudian yang paling penting juga dalam perniagaan ini adalah berkaitan dengan kewangan. Okey, berkaitan kewangan. Jadinya kita perlu assess, kita perlu menilai tentang kekuatan dan kemampuan kewangan kita. Okey, dalam konteks financial management, kamu semua sudah belajar dalam session yang kedua, hari yang kedua berkaitan dengan financial accounting dan juga managerial accounting. Okay, so di sini kita faham dalam business venture management kita ada dua perkara yang perlu kita fikirkan. Yang pertama, raising money, mana kita nak dapatkan sumber kewangan, dan yang kedua adalah bagaimana untuk menguruskan kewangan perniagaan kita. Okey, kenapa ya? Kenapa kita kena uruskan financial management dengan cantik dan elok sekali? Sebab kita hendak menjawab kepada empat objektif kewangan ini. Okey, yang pertama, kita perlukan kewangan untuk tujuan profitability, untuk keuntungan. Bagaimana kita katakan kita perlu manage kewangan bagi memastikan perusahaan perniagaan kita mendapat untung, bukan rugi. Okey, nak dapat untung kita kena ada satu kemahiran dalam menguruskan kewangan. Kemudian yang kedua adalah liquidity. Kita perlukan wang, bukan untuk kita sesuatu dapatkan untung untuk diri kita, tetapi untuk kita selesaikan semua obligasi-obligasi jangka pendek yang memerlukan kewangan. Contoh, kita perlukan kewangan
yang cukup untuk bayar bil. Kita perlukan kewangan yang cukup untuk beli bahan mentah. Kita perlukan kewangan yang cukup untuk bayar sewa kedai. Kita perlukan kewangan yang cukup untuk kita bayar gaji kepada para pekerja. So, semua itu perlukan kepada satu pengurusan kewangan yang komprehensif, yang sistematik. Okay, kemudian yang ketiga, berkaitan dengan efisiensi, kecekapan. Bermaksud bagaimana kita menguruskan perniagaan kita secara produktif. Macam mana kita menggunakan sepenuhnya aset-aset yang kita ada untuk menjana keuntungan. Okay, itu berkaitan dengan efisiensi. Dan yang terakhir adalah stability. Kita perlukan pengurusan kewangan disebabkan oleh kita berkehendakkan kepada kestabilan. Okay, kestabilan maksud bagaimana kita mengira nisbah hutang kepada equity. Okay. Untuk menjawab semua objektif ini, kita perlu menguruskan kewangan dengan hikmah. Okay, dengan hikmah. So, ada empat proses di sini yang perlu kita ikuti, iaitu yang pertama, preparation of historic financial statement. Dalam perniagaan, kita kena ada data. Data-data berkaitan dengan kewangan tahun-tahun yang lepas. Kenapa? Kita perlukan data-data tersebut untuk projek kewangan kita pada masa hadapan. So, dalam bahagian financial management, kita perlu sediakan income statement, penyata pendapatan bagi perniagaan kita. Kita perlu sediakan balance sheet, kunci kira-kira dalam perniagaan kita. Kita perlu sediakan cash flow statement, aliran tunai bagi perniagaan kita. Kenapa ya? Kita perlukan income statement sebab kita nak tahu untung atau rugi perniagaan kita. Kenapa perlu buat balance sheet? Nak tengok balancing in between asset and equity. Okay, kita buat cash flow kenapa? Nak tengok cash in, cash out, enough or not. Alright, so kita perlukan data-data kewangan tahun-tahun yang lepas untuk kita fokus ramalkan kewangan kita pada masa hadapan. Okay, langkah yang kedua, preparation of forecast. Kita kena sediakan maklumat-maklumat ini untuk buat ramalan, forecasting. Right, income, pendapatan, expenses, perbelanjaan dan juga capital expenditures. Right, so daripada situ, maka bila ada step 1, step 2, kita boleh mula sediakan forecasting ataupun kita kenali sebagai pro forma. Okay, pro forma financial statement. So, kita akan sediakan pro forma income statement, pro forma balance sheet and pro forma statement of cash flow. Selalunya untuk 3 years. Ada company buat sampai 5 tahun. So, it depends on us. Alright. And then, the last step is ongoing analysis. Satu analisis yang kita sentiasa lakukan. Kita ada buat analysis ratio. Kita ada buat measuring result versus plan. Kita tengok apa yang the actual dengan planning. Measuring result versus industry norms. Tengok, kita bandingkan antara keputusan kewangan perniagaan kita dengan industri. Okay. Ini semua berkaitan dengan kewangan yang perlu diuruskan dalam perniagaan. Okay. Kemudian, bukan hanya melihat kepada aspek kewangan. Sebagai seorang usahawan, kita perlu ada tim bagi memastikan perniagaan dapat mencapai kepada goals ataupun matlamat ataupun aims. Tidak boleh bekerja seorang. Yes, betul. Pada permulaan mungkin cakapkan saya hanya perniagaan kecil, jadinya saya seorang saja menguruskan. Apabila dia grow, berkembang, mungkin you akan tambahkan pekerja bagi memenuhi keperluan semasa. Jadi, dalam perusahaan perniagaan, kita perlu ada venture team yang terdiri daripada kita lah, okay, sebagai owner, sebagai founder ataupun sebagai entrepreneur. Kita perlu ada management team, kita perlu ada key employees, kita perlu ada board of directors kalau company yang besar, okay. Kita perlu ada service from other professionals, okay. Maybe kita perlu dapatkan service daripada lenders ataupun investors dan kita ada board of advisors. So, pihak-pihak ini akan membantu dan bekerjasama dengan kita untuk menguruskan perniagaan bagi menuju kepada kejayaan perniagaan. Okay, kemudian
Lagi satu aspek berkaitan dengan financing or funding. Okay. Kenapa kita perlukan funding untuk memulakan perniagaan? Okay, kenapa kita perlukan funding ataupun dana untuk kita memulakan perniagaan? Salah satunya adalah untuk memenuhi keperluan cabaran cash flow. Kita perlukan aliran tunai, cash money. Why? Pada permulaan perniagaan, remember it's very hard to find the loan from the banks. Susah sangat. Jadi kita hanya bergantung kepada cash flow kita, cash kita. Cash itulah yang kita akan gunakan untuk bayar bil elektrik, telefon, air. Cash itulah yang kita akan gunakan bayar bahan mentah yang kita beli. Cash flow itulah yang kita akan gunakan untuk bayar gaji pekerja, nak bayar lagi sewa kedai, nak bayar lagi kita katakan beli van ataupun vehicles untuk kedai. Semuanya memerlukan cash. Okay. Kemudian yang kedua, kenapa kita perlu ada satu dana yang mencukupi? Sebab capital investment. Mungkin kita perlu membeli mesin. Mungkin kita perlu membeli bangunan kedai. Mungkin kita perlu membeli tanah. Semua itu perlukan funding, dana, duit untuk kita dapatkan kesemua aset-aset tadi untuk kita lakukan perniagaan. Dan juga funding tadi diperlukan untuk R&D. Termasuk sebelum kita boleh produce produk ataupun servis tadi, sebelum itu prosesnya amat panjang. Okay, yang perlukan sejumlah wang yang cukup untuk kita gunakan. Seperti kita melakukan proses R&D. Mungkin kita perlukan duit tersebut untuk kita membeli kepakaran ataupun membeli mesin teknologi and so on. So kita perlukan dana yang cukup untuk kita membolehkan pusingan perniagaan itu berlaku. Okay. Kemudian kita sebagai usahawan juga perlu fikirkan berkaitan dengan bagaimana untuk dapatkan fund ini, dana ini. Pertama sekali, kita merujuk pada diri kita sendiri, iaitu dapatkan personal funding. Sama ada kita dapatkan pocket money kita, kan? Mungkin juga kita boleh dapatkan, kita katakan pinjaman daripada keluarga, daripada relatif, daripada kawan-kawan dan sebagainya. Dan pilihan yang kedua adalah kita perlu dapatkan daripada debt financing. Okay, ataupun equity capital seperti dapatkan daripada pinjaman daripada bank, daripada peminjam, daripada financial institution, maybe kita jual saham, mungkin daripada business angels, mungkin daripada IPO, initial public offering, and also kita boleh dapatkan daripada creative sources. Okay, seperti kita buat crowdfunding untuk dapatkan sejumlah dana bagi memulakan perniagaan. Okay, kemudian langkah yang terakhir adalah berkaitan dengan managing and growing an entrepreneurial firm. Tadi sudah ada yang pertama apa ya? Kita tengok balik sedikit ya. Kita perlu mengenal pasti peluang-peluang dalam pasaran, betul ya? Kemudian kita menjanakan idea yang terbaik daripada peluang-peluang tadi. Yang ketiga, kita buat feasibility analysis. Kemudian kita ada buat berkaitan dengan industri and competitive analysis. Kita ada buat juga berkaitan dengan business model. Kita sudah bangunkan kita punya business plan. Okay, sekarang langkah ketiga tadi kita semua sudah buat. Permasalahan sekarang, it's time to us to grow. Dah settle tentang startup, dah jalan, dah operasi. Sekarang kita perlu fikirkan bagaimana kita perlu uruskan dan kembangkan kita punya perusahaan perniagaan. Okay, kita perlu kembangkan. Kenapa? Kita kena ingat dalam industri, dalam pasaran, ada pelbagai jenis pesaing. Kalau kita tak kembang, kita tak grow, bermakna kita akan mati di dalam pasaran, bankrupt. Okay? So kita perlu ada satu strategi bagaimana untuk mengembangkan perniagaan kita di dalam pasaran. Okay, kemudian, untuk kembangkan perniagaan, kita kena pay attention to marketing issues. Okay, so kita kena clear cut berkaitan dengan kita punya market segmentation. Kita sudah ada kita punya target market dan kita ada positioning strategy. Okay,
dalam konteks market segmentation. So, bila kita dah ada idea, bermakna kita perlu fikirkan berkaitan dengan pasaran mana yang kita akan segmentkan, kita akan fokus. Daripada situ, kita akan lakukan pula target market. Inilah group group yang betul yang saya akan dapat jualkan saya punya pasaran. Saya akan jualkan saya punya produk ataupun servis. Okay. Selain daripada itu, kita perlu dari masa ke semasa positionkan kita punya business, kita punya produk ataupun servis dalam kalangan pelanggan. So, maybe you boleh buat position strategy in term of the branding, in term of the reputation, in term of the quality product or service, and also all the uniqueness of your product and service. Bila orang sebut service kita, orang akan ingat dan akan terus membeli dengan produk ataupun perkhidmatan kita. Okay, isu-isu pemasaran yang lain adalah berkaitan dengan 4P's concept ataupun marketing mix concept. You have to think again regarding your products, your price, your place of distribution, and also your promotion. So you have to update time to time to make sure that you have the correct numbers of your customers. Okay, kemudian dari konteks intellectual property, okay, you need also to do this process. Copyrights of your product or service, the trademarks process, the patents and trade secret to make sure that you selamat. Tidak ada orang boleh mencuri you punya idea, you punya product ataupun service. Okay, patented. And then, persoalannya sekarang, apa yang perlu dilakukan untuk membolehkan you grow, membolehkan perniagaan tadi berkembang? Okay, so secara naturenya bila kita masuk dalam perniagaan bermakna kita perlu memulakan dan mengembangkan perniagaan sebab nature perniagaan sebegitu. We are not the only in that particular market. Okay, ada ramai lagi peniaga-peniaga yang menjual barang yang sama ataupun hampir sama dengan kita. So naturally we need to grow to make sure that we can, okay, we can gain the maximum profit, for example. Ataupun kita perlu committed kepada kita punya core strategi yang tadi itulah, berbalik kepada kita punya mission statement, berbalik kepada uniqueness of our products and so on. And also kita perlu ada satu perancangan untuk berkembang. Okay, perancangan untuk berkembang. Dan kenapa ya perniagaan ini perlu berkembang, tak boleh stagnan saja, kekal di situ? Kerana kita perlu memenuhi kepada economies of scale, economies of scope, right? Market leadership, influence, power and stability, accommodate the growth of key customers and attract and retain talented employees. So in term of economy, bermaksud kita perlu grow untuk kembangkan ekonomi. Dan bagi perniagaan kita pula, apabila kita berkembang, bermaksud kita boleh mengeluarkan production kita dengan tinggi, banyak. So kita dah boleh kurangkan kos pengeluaran di situ. Okay. Kemudian market leadership bermaksud kat sini kalau kita berkembang kita akan jadi ketua. Ketua dalam pasaran. Mungkin kita akan ada satu kelebihan dalam meletakkan harga bagi produk ataupun servis kita dalam pasaran tersebut. Kita boleh menguasai pasaran tadi. Kemudian influence, power, survivability. So bila kita dah kembang, kita dah besar, bermaksud kita boleh mempengaruhi peniaga-peniaga lain yang kecil. Kita punya kuasa sekarang untuk menjadi ketua dari segi contoh perletakan harga dan sebagainya. Kita boleh terus survive dalam pasaran. Kemudian accommodate the growth of key customer. Kita perlu berkembang. Why? Because kita ada, kita punya customer. Kita kena fulfill demand by that particular customer. Okay. Dan juga kita kena berkembang disebabkan oleh kita nak retain talented employee. Kita tak nak pekerja-pekerja yang talented ini lari kepada pesaing-pesaing yang lain. Kalau you tak grow, macam mana you nak tingkatkan gaji pekerja, nak beri bonus, nak tingkatkan lagi faedah, yang mana pekerja-pekerja ini akan mungkin lari kepada peniaga-peniaga yang lain. Jadi kita perlu berkembang untuk memberi lebih kepada para pekerja kita. Okey. Kemudian kita melihat juga kepada managing growth. Okey. Managing growth means that dalam setiap cycle growing ini, setiap cycle ini contohnya ada introduction, early growth,
continuous growth, maturity, decline, kita perlu kenal pasti apakah cabaran-cabaran yang terdapat di setiap peluang dan apakah peluang-peluang yang kita boleh gunakan untuk memberi ataupun tingkatkan lagi kejayaan perniagaan kita. Okay, contohnya kita tengok pada peringkat pertama introduction, okay, apa cabaran kita? Cabaran kita adalah kos yang tinggi dan jualan yang sangat rendah. So, kita perlu atasi perkara-perkara sebegini. So, bila kita katakan kos yang tinggi, kita cuba untuk reducekan kos. Mungkin kita membeli barangan-barangan keperluan kedai kita, barangan yang second hand. Mungkin kita boleh dapatkan secara kredit pembelian bahan mentah. Kita boleh menggunakan, kita katakan share shop lots dengan pesaing-pesaing yang lain. So, kita cuba untuk reduce kita punya kos. Dan bagaimana kita ada mengambil peluang untuk tingkatkan lagi sales. Kita melakukan promosi yang bersesuaian dengan kemampuan kewangan kita. Okay? Begitu juga dengan cycle untuk early growth, continuous growth, maturity and decline. Okay, kemudian bercakap berkaitan dengan cabaran. Okay, cabaran untuk perniagaan ini berkembang. Terdapat dua cabaran di sini, iaitu berkaitan dengan manager capacity problem. Contoh ya kat sini, bagaimana kita katakan kita perlu manage berkaitan dengan keperluan sumber manusia. Kita perlu manage berkaitan dengan sumber-sumber seperti kewangan, sumber maklumat, berkaitan dengan sumber-sumber sistem dan juga scheduling sebagainya lah yang berkaitan dengan perniagaan kita. So kita kena uruskan dengan sebaik mungkin bagi membolehkan kita dapat mengurangkan cabaran-cabaran yang terdapat dalam perniagaan. Kemudian cabaran yang kedua adalah berkaitan dengan day-to-day challenges of growing a firm. Maksudnya kita ada cabaran berkaitan dengan cash flow management, kita ada cabaran berkaitan dengan price stability, okay, kita ada cabaran berkaitan dengan quality control, mungkin kita ada cabaran berkaitan dengan capital constraints and so on. So kita perlu make sure that we can manage it to make sure that we can continue operate our business. Okay, now disebabkan cabaran-cabaran tadi, sebagai seorang usahawan, kita perlu ada strategi untuk berkembang. Kita perlu strategi untuk lebih maju, untuk luaskan lagi kita punya perniagaan. So secara umumnya kita boleh bahagikan kepada dua strategi untuk berkembang ni. Yang pertama berkaitan dengan internal growth strategies, yang kedua adalah external growth strategies. Okey, berkaitan dengan internal bermaksud kita melakukan pengembangan perniagaan ini secara dalaman. Okay, kita ada tiga pilihan di sini. Sama ada yang pertama new product development, other product related strategies and international expansion. Okay, contoh ya, untuk new product development kita grow dengan cara kita fikir idea yang lebih kreatif. Kita keluarkan produk atau servis yang baru, totally new product in the market. Okay, totally new product in the market. Yang kedua, kita boleh grow dengan cara apa ya? Kita buat satu added value. Okay, added value kepada produk ataupun servis yang sedia ada di dalam pasaran. Kita tambah dia punya added value. Melakukan penambahbaikan kepada produk sedia ada dalam pasaran. Ataupun yang ketiga, kita boleh grow dengan cara mengembangkan perniagaan kita di peringkat antarabangsa globally. Itu berkaitan dengan internal growth strategies. The other side, we talk about the external growth strategy. Kita gunakan strategi pengembangan luaran. Seperti kita menjalinkan kerjasama ataupun collaborate dengan third party dekat luar. Seperti kita melakukan merger and acquisition concept, kita melakukan licensing concept, kita buat strategic alliances and joint ventures, dan juga boleh mengaplikasikan konsep franchising. Ini semua kita boleh pilih untuk kita lakukan pengembangan secara luaran. Okay.
Okay, slide ini adalah slide yang terakhir. So this is how you become a successful entrepreneur. So dekat sini, kenapa saya bawakan topik ini kepada kalian semua untuk dipelajari, mendapat ilmu disebabkan oleh sekarang ini. Kalau kita lihat, saya ulang kembali seperti awal tadi ya, kadar kegagalan perniagaan terutamanya dalam kalangan perusahaan kecil dan sedang amat tinggi. Alright, dan juga dari sudut konteks kadar kejayaan belum lagi memuaskan. Jadinya dengan diberinya ilmu berkaitan dengan business venture management tentang fahaman secara keseluruhan berkaitan dengan proses keusahawanan, ianya dapat memberi satu tamparan hebat kepada para pelajar untuk menceburi bidang keusahawanan. Bukan hanya keluar habis belajar, makan gaji dengan kerajaan ataupun dengan pihak swasta, tetapi you sendiri boleh menubuhkan perniagaan dan membuka ruang pekerjaan kepada orang lain. Jadinya, platform ini saya gunakan untuk memberi satu kuliah tamu kepada semua yang berada di platform ini untuk mendapat satu satu ilmu berkaitan dengan bagaimana untuk memulakan kerjaya sebagai seorang usahawan. Tidak kiralah sama ada dalam konteks keusahawanan pembuatan ataupun keusahawanan perkhidmatan ataupun keusahawanan agriculture ataupun pertanian. So sekarang kita perlukan generasi-generasi muda yang entrepreneur untuk menggerakkan lagi bidang keusahawanan dengan pengetahuan teknologi bagi membolehkan penambahbaikan dari sudut prestasi perniagaan dapat ditingkatkan dari semasa ke semasa. Okay, itu sahaja dari saya sharing session berkaitan dengan kuliah tamu pada hari ini, iaitu Business Venture Management. Okay, terima kasih. Saya serahkan kembali kepada Miss Moderator, Novita. Okay, thank you for your presentation. It's very amazing. And we will next session in question and answer session. Ya, untuk audiens yang mau bertanya bisa langsung raise hand atau menulis di kolom chat. Oke, pertanyaan pertama ini ada di live YouTube dari Aska Nahya. Untuk suara saya kedengaran nggak, Bu? Kurang jelas. Oh, kurang jelas. Nah, mohon kalau, dikuatkan sedikit. Kalau begini? Oh, iya. Cantik. Oke, makasih. Ya, ini ada pertanyaan pertama, Bu. Menurut pandangan Ibu, apa sajakah sektor yang memiliki peluang bisnis yang tinggi di masa sekarang atau 1 hingga 2 tahun ke depan? Okey, terima kasih di atas soalan tersebut. Bagi pandangan saya berkaitan dengan bidang apa yang boleh diceburi oleh para pelajar apabila nanti habis belajar untuk belajar seorang usahawan. Jadinya kalau kita tengok, tiga bidang utama yang seringkali dipercakapkan sekarang ini adalah berkaitan dengan yang pertama, keusahawanan pembuatan. Okey, yang kedua, keusahawanan perkhidmatan. Yang ketiga, keusahawanan pertanian. Jadi dalam konteks sekarang dengan COVID pandemik sekarang ini, lebih cantik ataupun lebih molek kiranya para pelajar mempunyai satu hasrat ataupun impian untuk bergelar usahawan dalam konteks pertanian, dalam konteks agriculture. Di sini jangan sempitkan pemikiran kamu semua. Bila disebut agriculture berkaitan dengan tanam pokok, okey, membelah haiwan, menternak haiwan, tak. Ianya merangkumi satu konteks yang lebih luas sebenarnya. Contoh, industri asas tani. Okay, kamu boleh menceburkan diri kamu dalam bidang keusahawanan berasaskan industri asas tani. You boleh melakukan agrotourism. Okay, you boleh menjalankan perniagaan dalam bidang kita katakan mengeluarkan produk-produk baru berkaitan dengan keperluan perniagaan. Ruang lingkupnya amat luas. Jangan sekatkan, skopkan kita punya pemikiran kepada hanya pertanian semata-mata. Tapi ianya banyak rentetan yang terlibat dalam konteks pertanian. Jadi saya punya pandangan ataupun idea yang dikongsikan bersama di sini, saya lebih suka kiranya
para pelajar yang berada di sini menceburi keusahawanan yang berkaitan dengan agriculture. Kenapa? Kita perlu mengurangkan kadar import makanan kita dan juga kita perlu menjaga keselamatan makanan kita dalam negara. Kita nak kurangkan kita punya import. Kita nak keluarkan produk sendiri bagi memenuhi keperluan penduduk Malaysia ataupun penduduk Indonesia dalam konteks di sana, ya. Okey. Ya, ini ada pertanyaan lagi, Bu, di room chat Zoom dari Alvan Smart. Mau tanya, Bu, caranya mendapatkan income yang lebih di bidang apapun bagaimana? Lagi sekali ya, kurang jelas, kurang dengar. Mau tanya, Bu, caranya mendapatkan income yang lebih di bidang apapun gimana? Ini ada pertanyaan di room chat, Bu. Mendapatkan apa? Income. Okey, mau tanya Ibu caranya mendapatkan income yang lebih di bidang apapun di gimana? Okey, seperti cakap tadi kan, bila kita tengok tadi business model ada satu elemen berkaitan dengan revenue stream. Betul? Revenue stream. So sekarang bila kita tidak kira apa bentuk perniagaan yang kita lakukan, kita perlu fokus, kita perlu fikirkan yang lebih kreatif berkaitan dengan streams. Saluran kita menjanakan hasil. Bermaksud tidak kira apa jual perniagaan yang kita lakukan, kita ada creative thinking berkaitan dengan streams kita. Kita jangan hanya ada satu, dua, tiga streams. Kita perlu sehabis fikir untuk membanyakkan streams itu untuk kita janakan, maksimumkan kita punya revenue hasil. So tidak kira apa jual, tetapi creative thinking must be there. Kita perlu mempelbagaikan revenue stream dalam mana-mana jenis perniagaan. Ya, ini okay. Ya. Okay. Makasih Bu atas jawabannya. Ini ada pertanyaan terakhir di live chat YouTube. Ya. Untuk pertanyaannya, ini udah jelas kan Bu suara saya? Ah, boleh dengar. Dalam dunia bisnis untuk saat ini kan terlalu banyak pesaing bisnis dalam hal kuliner. Ya. Kan di materi Ibu tadi ada menerapkan feasibility analysis. Ya, untuk itu bisa diberitahu Bu contohnya untuk bagaimana cara kita biar berbeda dari pesaing yang lain dari cara menerapkan feasibility analysis tersebut Bu. Maksudnya di sana bagaimana kita nak menggunakan FA, feasibility analysis? Ya, betul. Okey. So sekarang bila kita ada pelbagai peluang, betul? Dan kita pun belum pasti lagi, unsure in term of the boleh kita teruskan dengan peluang itu ataupun tidak. Daripada banyak-banyak peluang tadi, kita hanya pilih idea yang paling cantik, yang paling untung pada pemikiran kita sebelum melakukan analisis. Okey. Jadinya sekarang kita pilih satu yang terbaik dan kita fokus sekarang dengan melakukan feasibility analysis. Okey, kenapa kita lakukan FA ini? Sebab kita nak tengok kemampuan idea tadi can be proceed or not. Okey, bagaimana mahu melihatnya? Mahu melihat dari sudut produk atau servis? Adakah business idea tadi bila kita terjemahkan ke dalam produk baharu, servis baharu boleh diterima pakai oleh bakal pelanggan? Adakah ianya suit ataupun matching dengan keperluan trend semasa pasaran? Ataupun barang yang kita nak keluarkan itu memang bukan kehendak yang diperlukan oleh pelanggan. Jadinya kita buat FA product or service tadi to make sure that apabila kita keluarkan produk, bermakna produk ini memang diterima dan dikehendaki oleh pelanggan dalam pasaran. Okey, contoh lagi, kita tengok dari sudut yang kita ambil yang terakhir tadi, FA financial. Kita nak tengok, is it capacity in term of capital ataupun funding untuk kita lakukan perniagaan ataupun buka perniagaan tersebut. Kalau pasal macam tak boleh nak proceed, kita tak boleh teruskan dengan idea perniagaan tersebut. Bermakna kita kena rethink balik kepada new idea-idea yang lain. Okay, makasih Bu untuk jawabannya. Ini saya pikir saya rasa tidak ada pertanyaan lain. Cuma ya mungkin ini saya lanjut di sesi closing, Bu. Bisa? Bisa. Ya, okay. Terima kasih sebelumnya udah sharing your knowledge with us since it's a very beneficial for our audience. Yeah. And thank you for Dr. Atika Nur Johari. Ya, mungkin ada yang ingin disampaikan lagi, Bu, sebelum saya closing?
Okay, terima kasih lagi sekali kepada pihak Universitas Tekom di atas peluang kerjasama yang diberikan di antara pihak Universitas Tekom dengan UC Malaysia Perlis, dan harapan saya agar empat slot session ini ya bermula dengan slot pertama berkaitan dengan introduction to entrepreneurship. Okey, kemudian dilangsungkan lagi dengan slot yang kedua berkaitan dengan accounting punya ilmu. Ya. Kemudian teruskan lagi dengan slot yang ketiga berkaitan dengan ekonomi, dan hari ini hari yang terakhir kita ya. Konkludkan dengan business venture management, dengan harapan agar dengan adanya ilmu asas keusahawanan, dengan adanya ilmu perakaunan keuangan, dengan adanya ilmu ekonomi, para pelajar yang berada di platform ini mendapat satu ilmu, satu kefahaman tentang pentingnya untuk kita uruskan perniagaan sekiranya kita nak menjadi seorang usahawan yang berjaya. So harapannya agar hari ini, hari yang terakhir, hari yang keempat, para pelajar mendapat satu satu gambaran yang komprehensif berkaitan dengan entrepreneurial process yang diperlukan untuk make sure apabila startup perniagaan, dia akan berakhir dengan kejayaan dan kelangsungan hayat perniagaan dalam pasaran. Dan besar harapan saya di sini agar dengan adanya ilmu-ilmu ini, para pelajar nanti bila habis tamatnya belajar mampu untuk bergelar sebagai seorang usahawan yang berjaya, insyaAllah. Thank you. Terima kasih Bu untuk ilmu yang diberikan hari ini sangat bermanfaat sekali. Ya, mungkin kita bisa foto, take a picture for this session. Okay. Ya, yeah, I will say one, two. Oke, untuk peserta yang belum open cam mungkin boleh membuka kameranya dulu karena kita akan mengambil screenshot, mengambil dokumentasi untuk acara kita penutup acara visiting lecture bersama University Malaysia Perlis hari ini. Oke, buat teman-teman yang belum open kameranya boleh dibuka. Saya mulai untuk menghitung 1 2 3 cheese. Oke, terima kasih semuanya. Terima kasih Dr. Atika udah sharing sebagai penutup visiting lecture hari ini. Bagus banget materinya. Terima kasih. Saya izin. Ya, sama-sama untuk... kasih. Sama-sama kasih. Semoga bisa jumpa lagi dekat visiting lecture selanjutnya atau webinar-webinar selanjutnya. Terima kasih. Ya, ya, insyaAllah. Dengan harapan kita dapat melangsungkan terus hubungan ini ya, kerjasama ini dengan baik mungkin. Amin. Ya, terima kasih Bu, selamat siang.